الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله teman-teman yang dirahmati Allah. Pengajian sambung pengajian kitab At-Tauhid Ibn Khuzaimah للحافظ الحجة إمام الأئمة محمد ابن إسحاق ابن خزيمة. Dan insyaAllah kita ambil bahagian bagaimana Ibn Khuzaimah dia ambil dalil daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai wajah Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang biasanya Ibn Khuzaimah rahimahullah dia banyak hadis yang sahih. Kebanyakan hadis seperti hadis hadatsana Abdul Jabbar ibn Ala al-Attar wa Sa'id ibn Abdul Rahman al-Makhzumi qala hadatsana Sufyan ibn Uyayna. Sufyan ibn Uyayna an Amr ibn Dinar. Sufyan ibn Uyayna untuk pengetahuan semua antara ulama yang banyak ulama tabi'i yang banyak ambil daripada Amr ibn Dinar. Taib. An Jabir, daripada Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala lama nazalat hadhihi al-ayah ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, apabila turun satu ayat atas baginda alaihi wasallam, qul huwal qadiru ala an yab'atha alaikum 'adaban min fawqikum. Ayat ni Allah Subhanahu wa taala katakan wahai Muhammad, Allah Subhanahu wa taala mampu untuk turunkan azab atas kamu. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam risau dan baginda alaihi salatu wasallam kata, qala nabi a'udzu biwajhikal karim. Tuan-tuan rahmati Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antara kata-kata Rasulullah untuk minta perlindungan dia akan guna a'udzu biwajhikal karim, aku minta perlindungan dengan wajahmu yang mulia ya Allah. Kemudian bila Rasulullah sambung baca au min tahti arjulikum, Allah Subhanahu wa taala boleh bagi azab daripada bawah kaki kamu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut a'udzu biwajhikal karim, aku mohon perlindunganmu, perlindungan dengan wajahmu yang mulia. Tengok. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut wajah Allah Subhanahu wa taala dalam doa dia. Kenapa kita tolak bahawasanya Allah Subhanahu wa taala ada wajah? Baik, saya suka sangat dalil yang digunakan oleh Ibn Khuzaimah setelah dia bawa banyak hadis, hadis yang sahih yang menunjukkan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak sebut mengenai wajah seperti hadis sahih ini. Hadatsana Jurair an Ala wa huwa ibnul Musayyab an Amr ibn Murrah an Abi Ubaidah ibn Abdullah an Abi Musa al-Ash'ari qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah la yanam, Allah tidak tidur, wa la yanbaghi lahu an yanam, Allah Subhanahu wa ta'ala tidak patut bagi Allah untuk tidur, yakhfidul qista wa yarfa'u, Allah Subhanahu wa ta'ala yakhfidul qista wa yarfa'u, Allah Subhanahu wa ta'ala boleh angkat. Yani Allah Subhanahu wa taala angkat al-qist al-adl dan Allah Subhanahu wa taala turunkannya, yurfa'u ilayhi 'amalun nahari qabla al-lail, kepadanya diangkat amalan hari sebelum malam, wa 'amalul laili qabla an-nahar, dan diangkat kepada Allah kerja malam, amalan malam sebelum siang, hijabuhu an-nar, penghalang daripada wajah Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk adalah api, ataupun dalam satu riwayat an-nur, law kashafa tabaqaha la ahraqat subuhat wajhi. Tuan-tuan rahmati Allah, dalam hadis ini, hadis yang sahih, Allah Subhanahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut bahawasanya api yang menghalang wajah Allah Subhanahu wa taala daripada makhluk, kalau Allah Subhanahu wa taala buang penghalang-penghalang ini, maka cahaya wajah Allah akan bakar segala benda. Kullu syai'in adrakahu basaruh. Kelihatan Allah Subhanahu wa taala boleh membakar segala-galanya yang boleh melihat. Jadi kita kat sini nampak bahawasanya dalam kitab ini Imam Ibn Khuzaimah rahimahullah dia banyak ambil dalil daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mensabitkan Allah Subhanahu wa taala ada wajah, tapi bukan wajah, bukan seperti wajah manusia. Sebab wajah Allah Subhanahu wa taala wajah yang tidak fana. Baik. Tengok antara kebijaksanaan Imam Ibn Khuzaimah, tuan, dia sangat bijak. Dia akan tunjuk kat kita. Dia akan membidas Jahmiyah. Okey. Antara perkara yang Jahmiyah kata. Tengok. Okey. Menunjukkan ketidakarif ataupun kejahilan Jahmiyah mengenai bahasa Arab. Contoh. Baik.
طيب تengok Allah Subhanahu Wa Taala sebut sini. وزعم بعض تengok ayat ni ya. Tuan-tuan sekarang tengok ni. Allah Subhanahu Wa Taala telah menerangkan dalam ayat ni anna lahu wajhan. Allah Subhanahu Wa Taala sebut Allah ada wajah. Wasafahu bil jalali wal ikram wal baqa. Allah Subhanahu Wa Taala sebut Allah ada wajah dan Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan sifat al jalal wal ikram wal baqa. Antara sifat wajah Allah jalal mulia. بقاء ككل فقال تعالى ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام تengokni ويبقى وجه ربك ذو الجلال tekan sahabat kena perhatikan kat sini ya ayat ni sekali lagi kenapa Allah Subhanahu wa taala sebut ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام mengapa Allah Subhanahu wa taala sebut ذو وجه tengokni وجه وجه ha tengok وجه Rabbika zu. Kenapa bukan zi? Tengok ni. Tengok hebatnya ulasan dan kupasan Ibn Khuzaimah rahimahullah. Allah Subhanahu wa taala dikata Ibn Khuzaimah, "Wa nafa Rabbuna jalla wa ala an wajhi al-halak." Allah Subhanahu wa taala menafikan kebinasaan daripada wajah Allah. Sebab Allah kata, "Kullu shay'in halikun illa wajha." Semua benda akan fana kecuali wajah Allah. Baik. وزعم بعض جهلة الجهمية أغن جهمية ينجاهلني ديون كاتة أن الله عز وجل إنما وصف في هذه الآية نفسه التي أضاف إليها الجلال طيب أغن جهمية كاتة أو بكن وجهني بكن وجه ديون كاتة الله سبحانه وتعالى صفة كنديري سبب الله سبوت تبارك اسم ربك ذي الجلال دي كاتني نام الله ني بكن وجه طيب تيقوا سيني Jahmiyah kata mendakwa Ar-Rabb huwa dhul jalal. Dia kata Allah tu bukan wajah, itu zat Allah. Tapi Abu Bakar Ibn Khuzaimah kata aqulu wa billahi tawfiqi. Aku kata dengan Allah bagi taufik. Hadhi da'wa yad'iha jahilun bi lughatil Arab. Inilah dakwaan Jahmiyah yang jahil mengenai bahasa Arab. Sebab apa? Li'anna Allah azza wa jal. Sahabat, tumpu sini ya. Tengok. Allah Subhanahu wa ta'ala kata, ni sekarang ni kata siapa? Ibn Khuzaimah. Tengok dia kata apa. Allah Subhanahu wa taala sebut wa yabqa wajhu rabbika dhul. Ni tengok ni. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Baik, wajh tengok wajh marfu' marfu' dhamma. Dhu. Kenapa bukan dhi? Sebab dhu akan kembali kepada wajah. Nampak? Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kalau dhu tak kembali pada wajah, maka Allah akan sebut wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali. Kenapa bukan dhi? Sebab fadhakara alwajha madmuman. Allah Subhanahu wa taala sebut wajah di sini madmum. Madmum yani ada dhamma, marfu'. Ha, ni yang pandai sangat bahasa Arab. Fi hadha almawdu'i marfu'an wa dhakara ar-rabb bi khafdhi al-ba' bi idafati alwajh. Tayyib, walau kana qawluhu dhul jalali wal ikram mardudan ila ذكر الرب في هذا الموضع لكانت القراءة ذي الجلال. أوكي. كلو كاتكن كلو ويكوت جهمية. كلو ذوني بكن كمبالي بعد وجه كمبالي بعد الله مقصودnya ربك. ما كسباتونيا الله سبوت ويبقى وجهه ربك ذي كمبالي بعد رب. تبي كنابو الله سبحانه وتعالى سبوت ذو. ويبقى وجه ربك ذو. ذو kembali pada wajah. Sebab dalam bahasa Arab as-sifah tatba'u al-mawsuf. As-sifah ذو tatba'u al-mawsuf. Ya Allah hebatnya. Tengok. Sahabat faham tak? Tengok dulu. Faham ke tak? Faham? Faham tak? Aywa. Kenapa Allah Subhanahu wa ta'ala sebut ذو? طيب. Jelas sahabat, siapa yang dah faham kat sini? Sahabat faham tak maksud? Alhamdulillah, Muhammad Syafiq faham eh? طيب, sahabat bagi respon kejap. Sebab apa Allah Subhanahu wa taala sebut wa yabqa wajhu rabbika dhu? Dhu kembali pada wajah. Sebab Jahmiyah kata dak ذي تو kembali pada Allah. Tapi kat ayat ni Allah kata وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو kembali pada wajah Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu madmum. Kalaulah
باء مخفوضة بإضافة الوجه، ولو كان قوله ذو الجلال والإكرام مردودا إلى ذكر الرب، كلو جهمية كتبوا كان ذو تو كمبالي بعد الجلال والإكرام كمبالي بعد الرب، تبي كلو بتقول ماك ذي الجلال والإكرام مخفوضا. ألم تسمع قوله تعالى تبارك اسم ربك ذي، كنابو سيني ذي سبب كمبالي بعد الرب، تبارك اسم ربك ذي، ذي كمبالي بعد ربك. فلما كان الجلال والإكرام في هذه الآية صفة الرب خفض ذي، خفض الباء سبب أبو كأسيني ذي سبب كمبالي بعد الرب، تبارك اسم ربك ذي. تبي تدي ذو كمبالي بعد وجه جلس يا الله. بارك الله فيكم، الحمد لله سمو فهم، الحمد لله الحمد لله. Kalau orang nak belajar insya-Allah silakan, tapi kalau orang nak buat kacau saya akan blok. Minta maaf ni sebab kita kat sini nak baca kitab Ibn Khuzaimah. Baik. Kita teruskan insya-Allah. Tengok Ibn Khuzaimah kata apa. Falamma kana al-jalal wal ikram fi hadhihi al-aya sifatan lir-rabb khafadha dhi khafd al-ba' alladhi dhakara fi qawlihi. Tengok. Rabbika kembali pada dhi, yakni rujuk kepada rabbik. Tapi الله سبحانه وتعالى بلا سبق سيني ولما كان الوجه في تلك الآية مرفوعا تبي بلا دلم آية تدي يعني مرفوع ني ويبقى وجه ربك ذو ذو كمبالي بدا وجه كلو الجلال والإكرام نا كمبالي بدا ربك ما كنا سبق ويبقى وجه ربك ذي تبي كنا الله سبحانه وتعالى رفع كان ذو كمبالي بدا وجه وجه ذو ربك ذي. جلها صحابة إن شاء الله. طيب. ولما كان الوجه في تلك الآية مرفوعا التي كانت صفة الوجه مرفوعة فقال ذو الجلال والإكرام ما شاء الله. فتفهموا يا ذوي الحجة، فهم وهي أغني هذا أكل هذا البيان الذي هو مفهوم في خطاب العرب إني له بنرغن يندي فهمي أولي بحس عرب، لا تغالطوا جانان كاموا من يلهي فتتركوا سواء السبيل. Sebab itulah tuan-tuan rahmati Allah, orang yang nafikan sifat Allah subhanahu wa ta'ala antara masalah mereka tidak memahami bahasa Arab. Dan orang Jahmiyah yang mengikuti Al-Jahm Ibn Safwan, mereka ni asal bukan Arab. Sebab itulah mereka melakukan banyak kesilapan dari segi bahasa. Taib. وفي هاتين الآيتين دلالة أن وجه الله صفة من صفات الله. Dalam dua ayat ini yang kita baca tadi, كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. تقول ويبقى وجه ربك ذو كلو ذوني الجلال والإكرام كلو ذو صفة الجلال والإكرام بكن كمبالي بدا وجه مك أكن جدي ذي كمبالي بدا ربك سبق الجهمية كتب تدا ني الجلال والإكرام بكن أنت وجه كمبالي بدا ربك دلم آية ني بتول sebab ذي الجلال tapi Allah Subhanahu wa taala sebut juga ويبقى وجه ربك ذو kembali pada wajah wajah Allah Subhanahu wa taala ada kemuliaan dan ada ikram. طيب صفات الذات لان لا ان وجه الله لا ان وجه الله هو الله jangan kita kata wajah tu maksudnya Allah sendiri tidak ولا ان وجهه غيره bukan bermaksud wajah Allah tu orang lain كما زعمت المعطلة الجهمية sebab jahmiyah mereka kata wajah Allah tu zat Allah لأن وجه الله لو كان الله لقرئ ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام kalau bukan wajah itu bermaksud wajah Allah maka akan baca ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام maksudnya ذي الجلال والإكرام akan kalau lah Allah subhanahu wa ta'ala tidak tak nak sifat wajah kembali pada wajah Allah maka akan jadi ذي tapi Allah subhanahu wa ta'ala sebut ذو فمن فما لمن لا يفهم هذا القدر من العربية ووضع الكتب على علماء أهل الآثار القائلين بكتاب ربهم وسنة نبيهم سبحانه وتعالى تتوان رحمتي الله مسألة yang berlaku bila orang tidak faham bahasa Arab dia akan katalah kita ahlu sunnah sebagai mujassimah la dan macam-macam tuduhan وزعمت الجهمية عليهم لعائن الله أن أهل السنة ومتبعي الآثار القائلين بكتاب ربهم وسنة نبيهم المثبتين لله جل وعلا من صفاته ما وصف الله نفسه به في محكم تنزيله المثبت بين الدفتين وعلى لسان نبيه المصطفى صلى الله عليه وسلم بنقل العدل عن العدل موصولا إليه مشبها. تتوان رحمة الله
Masalahnya Jahmiyah ni tuduh kita yang ikut Quran. Jahmiyah tuduh kita yang ikut sunnah. Yang sahih tuduh kita musyabihah. Kita bukan tashbih Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk. Tidak. Wajah Allah lain, bukan seperti makhluk. Sebab kalau sebut wajah Allah, dia lain, tidak seperti makhluk. Sebab Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran dan Rasulullah sebut. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Allah Subhanahu wa taala kata dzul jalal, wajah Allah dzu. Nampak? Baik. Antara yang menarik sangat, sebab tuan saya nak baca semua susah, tapi antara yang menarik sangat yang saya nak sebut juga. Baik. Okey, tuan-tuan rahmati Allah. Dalam Quran, Allah Subhanahu wa taala banyak sebut perkataan yang berkata ini ada kepada makhluk, dan kata ini Allah Subhanahu wa taala sebut mengenai diri dia. Contoh. Paling best saya suka, Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan, ada segala sifat. Sebab apa? Baik, tengok ni. Antara cara kebijaksanaan Ibn Khuzaimah rahimahullah. Baik. Dia sebut. Faqad a'lamana Allah. Ni sekarang kita masuk muka surat 68 kitab Tauhid, surah Rabbina jalla wa ala. Baik. Qad a'lamana Allah jalla wa ala fil ayati allati talawnaha qabla anna lillahi wajhan dhawahu bil jalal wal ikram. Allah Subhanahu wa taala telah bagitahu kita dalam Quran bahawasanya Allah Subhanahu wa taala ada wajah yang ada kelebihan, itu al-jalal wal ikram, maha suci, maha mulia Allah, maha mulia wajah Allah. Wa nafal halaka anhu, dan Allah Subhanahu wa taala sebut wajahnya tidak akan binasa, bukan seperti manusia, wajah manusia akan binasa. Baik. Dan baik. Wa khabbarana fi muhkam tanzilihi annahu yasma'u wa yara. Dan Allah Subhanahu wa taala sebut mengenai diri Allah bahawasanya Allah mendengar dan melihat. Faqala jalla wa ala likalimihi Musa. Allah Subhanahu wa taala kata kepada Nabi Musa wa li akhihi Harun salawatullahi alaihima, innani ma'akuma asma'u wa ara. Allah Subhanahu wa taala sebut kepada Musa dan Harun, aku bersama kamu, asma'u wa ara. Bersama kamu yani ilmu, Allah Subhanahu wa taala dengar dan melihat. وما لا يسمع ولا يبصر كالأصنام التي هي الموتان. طيب الله سبحانه وتعالى سابق كان أنت لصفة الله الله dengar الله melihat, bukan seperti berhala yang tak dengar tak lihat. Sebab tu Allah سبحانه وتعالى sebut dalam Al-Quran berbualan antara Nabi Ibrahim dan ayah dia. Nabi Ibrahim kata ayah dia, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir wala yughni anka shay'a. Surah Maryam ayat 42. Nabi Ibrahim kata kat ayah dia, wahai ayah, mengapa engkau sembah yang tidak boleh dengar, tidak boleh melihat? Jadi benda yang tak boleh dengar, tak boleh melihat adalah berhala. Jadi wahai orang, kata Ibn Khuzaimah, afala yu'qal ya dhawil huja, wahai orang yang ada akal, kamu tak faham ke bahawasanya ni khalilullah, Nabi Ibrahim salawatullahi alaihi wasalamu, yuwabbikhu abah ala ibadati ma la yasma' wa la yubsir. Nabi Ibrahim marah kepada ayah dia, dikata, wahai ayah, kenapa engkau dengar benda yang tidak dengar, tidak boleh melihat, yakni berhala. Kemudian Nabi Ibrahim alaihi salam, bila berhala tak boleh dengar dan tak boleh melihat, bagaimana Nabi Ibrahim nak ajak ayah dia sembah Allah dan kata, wahai ayah, aku ajakmu sembah Allah yang juga tak boleh dengar dan tak boleh melihat? Boleh ke macam tu? Tuan-tuan rahmati Allah, jelas tak? Point yang sangat indah yang diterangkan oleh Ibn Khuzaimah. Ibn Khuzaimah kata Nabi Ibrahim ajak ayah dia, wahai ayah, kenapa engkau wahai ayah sembah berhala yang tak boleh dengar? Qala ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir. Wahai ayah, mengapa engkau wahai ayah sembah benda berhala yang tak boleh dengar, tak boleh melihat? Wa la yughni anka syai'a, tak boleh bantu. Nabi Ibrahim kata berhala tak boleh dengar dan tak boleh melihat. Bayangkan kalau Nabi Ibrahim, ayah dia, ayah Nabi Ibrahim kata, dah Tuhanmu bagaimana? Kalau Jahmiyah lah jawab, oh Tuhan aku pun tak dengar, tak lihat. Nafikan sifat dengar, pendengaran dan kelihatan Allah. Jadi apakah beza berhala dengan Tuhan? Astaghfirullah. Sebab itulah tuan-tuan, kita sabitkan segala sifat yang Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Al-Quran. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala cerita kepada kita mengenai diri dia,
Jangan kita nak memperkotak-katikkan Allah seperti mana fahaman kita. Oh, tak boleh. Sebab wajah. Sebab wajah menunjukkan makhluk. Tuan-tuan rahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala ada wajah bukan seperti manusia. Allah Subhanahu wa taala ada tangan bukan seperti makhluk. Tangan yang awak fikir bila Allah Subhanahu wa taala sebut tangan, bukan maksudnya seperti tangan makhluk, lain, tidak serupa. Tapi awak bila dengar dan baca Quran, baca perkataan tangan, masalah dalam otak awak wahai Jahmiyah. Kerana awak ingat tangan itu tangan makhluk seperti tangan Allah. Tidak, tidak sama sekali. Tidak sama. Baik. Kita tengok juga. Sebab tu waqala azza wa jalla, wallahu qad athbata nafsihi annahu yasma' wa yara. Allah Subhanahu wa taala dah sebut. Allah Subhanahu wa taala Maha mendengar, Maha melihat. Wal mu'attilatu min al-jahmiyah tunkiru sifat Allah azza wa jalla. Tunkiru sifatan lillah jalla wa ala wasafa biha nafsahu fi muhkam tanzili. Masalah Jahmiyah tuan. Jahmiyah ni tolak segala sifat Allah. Ya Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran ataupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut li jahlihim bil ilm, kerana mereka jahil tidak baca Quran. Baik, tengok Allah Subhanahu wa taala sebut. Tengok ayat ni. Wa qala azza wa jall. Tengok tuan, hebatnya Ibnu Khuzaimah semua Quran dan hadis. Allah Subhanahu wa taala sebut, ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa afa'anta takunu 'alayhi wakila am tahsabu an أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. طيب الله سبحانه وتعالى menjatuhkan image dan mempertikaikan orang hawa nafsu. Allah kata in aktharhum am tahsabu an aktharhum yasma'una aw yaqilun. Awak ingat kebanyakan orang yang ikut hawa nafsu ni dengar ataupun faham, mereka seperti binatang bahkan lebih teruk. Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ni فأعلم الله عز وجل أن من لا يسمع ولا يعقل كالأنعام. تتوان رحمتي الله تنقو ني ده الشأني كبسان ابن خزيمة. الله سبحانه وتعالى kata mereka yang tak dengar, yang tak akal seperti binatang, bahkan lebih teruk lagi sekali. Ma'budul Jahmiyah, bagi Jahmiyah, Jahmiyah kata Allah tak dengar, Allah tak melihat, semua sifat mereka tolak. Jadi adakah wahai Jahmiyah kamu nak samakan Allah dengan binatang? Astagfirullah. Yang tak dengar dan tak melihat. Dahsyat tuan, eh? Faham tak? Dalam ayat ni Allah Subhanahu wa taala sebut. Allah Subhanahu wa taala sebut, tengok ayat ni. Surah Al-Furqan ayat 43-44. Allah sebut, ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa afa anta takunu 'alayhi wakila am tahsabu an aktharahum yasma'una aw ya'qilun innahum illa kal an'am. Allah Subhanahu wa taala kata mereka yang tak dengar, mereka yang tak dengar Quran, yang langsung tak guna pendengaran, mereka tak guna otak, seperti binatang. Bal hum adallu sabila, lagi teruk daripada binatang. Jadi Jahmiyah bila nafikan sifat kedengaran Allah, nafikan sifat Allah Maha melihat dan mendengar, maka mereka merupai menjadikan Tuhan seperti astaghfirullah binatang. Sebab itulah tuan, jangan kita nafikan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang Allah sebut dalam Quran, dan Allah Subhanahu wa taala sifatkan diri. Tengok. Wallahu qad athbata nafsihi annahu yasma'u wa yara. Wal mu'attila min al-jahmiyah tunkiru kull sifatin lillahi wasafa biha nafsahu fi muhkam tanzilihi. Masalah Jahmiyah, semua sifat yang Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran dan Rasulullah sebut, mereka tolak kerana mereka jahil. وذلك انهم وجدوا في القران ان الله قد اوقع اسماء من اسماء صفاته على بعض خلقه. مساله جهميه dan mu'attilah ni yang tolak sifat Allah dan suka takwil, sebab mereka ingat masalah mereka apa tu tuan, mereka apabila Allah Subhanahu wa taala meletakkan sebarang mana-mana sifat, nama-nama sifat Allah yang merupai makhluk, mereka ingat dan membayangi kerana mereka jahil, membayangi sifat itu merupai sifat makhluk. Tidak. Baik. Tengok ni biasa tuan. Baik. Allah Subhanahu wa taala, tengok. Allah Subhanahu wa taala sebut dirinya wa huwa as-sami'ul basir. Dan Allah Subhanahu wa taala pun sebut dalam surah Al-Insan, faja'alnahu sami'an basira. Ya Allah, sahabat faham tak ni? Faham tak? Sahabat, okey. Ya Allah, masya-Allah, masya-Allah. Naam, alhamdulillah. Ya Allah, sahabat ni best eh. Ahsant, Natisha pun faham, masya-Allah.
Ya Allah, alhamdulillah. Memang ilmu ni tuan akan membuka minda ramai orang kita. InsyaAllah, mudah-mudahan masyarakat kita akan tolak fahaman Jahmiyah dan masyarakat kita akan faham prinsip Al-Quran dan Sunnah. Baik, tengok ni. Adakah bila Allah Subhanahu Wa Taala sebut beberapa sifat yang mungkin ada orang membayangi itu sifat makhluk, adakah itu tashbih? Tidak. Bukan tashbih. Allah Subhanahu Wa Taala sebut, "Wa huwa as-sami'ul basir." Dalam surah Al-Insan, Allah Subhanahu Wa Taala sebut, "Faja'alnahu sami'an basira." Allah Subhanahu Wa Taala sebut manusia ada sama' dan basar. Adakah kedengaran dan kelihatan manusia seperti Allah? Tidak, tidak sama sekali. Jangan awak membayangi bahawasanya bila Allah Subhanahu Wa Taala sebut sifat ini yang ada kepada makhluk, jangan kita ingat bahawasanya sifat itu merupai sifat Allah. Tidak. Taib. Allah Subhanahu Wa Taala sebut, "Wa a'lamana jalla wa ala annahu yara." Allah Subhanahu Wa Taala sebut bahawasanya Allah melihat. Faqal, "Wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum." Surah At-Taubah ayat 105. Beramallah, Allah Subhanahu Wa Taala fasayara. Allah akan melihat. Taib. Allah Subhanahu Wa Taala sebut juga, "Waqa'a Allah Subhanahu Wa Taala kata kepada Nabi Musa dan Harun, innani ma'akuma asma'u wa ara." Allah Subhanahu Wa Taala kata kepada Nabi Musa dan Harun, "Aku bersama kamu, aku dengar dan melihat." Akhirnya apa dah? Nah. Fa'alama Allah Azza wa Jalla. Ya. Okey, okey, baik. Okey. Habibi ya, Bang. Fa'alama Azza wa Jalla annahu yasma'u wa yara a'mal bani Adam. Allah Subhanahu wa Taala boleh dengar dan boleh melihat. Wa anna rasulahu wa huwa bashar yara a'malahum aidan. Kan Allah Subhanahu wa Taala kata, "Alam yarau ila at-tayri musakh alam yarau." Kita pun melihat. Adakah apabila kita melihat, adakah kelihatan kita seperti mana kelihatan Allah? Tidak. Tidak sama sekali. Jadi mengapalah, mengapalah kamu wahai orang yang tolak sifat Allah? Kenapa kamu bila tengok ada sifat-sifat Allah yang mungkin terbayang dalam otak kita sifat ini merupakan Allah, kamu ingat musyabbihah ataupun mujassimah? Tidak. Kelihatan Allah, pendengaran Maha Pendengar. Minta maaf kalau bahasa saya tak betul. Kelihatan Allah, pendengaran Allah tidak sama seperti makhluk. Kita melihat tapi cara kita lihat bukan seperti Allah. Allah wajah bukan seperti wajah kita. Allah Subhanahu Wa Taala melihat, kita pun melihat. Adakah cara kita melihat seperti Allah melihat? Tidak. Langsung tak sama. Baik, sambung lagi. Bukti-bukti ataupun memang best tu Ibn Khuzaimah ni. Sebab tu ni kitab ni sangat tidak disukai oleh Jahmiyah. Kitab ni tuan, sebab tu ramai orang ulama kata, "Qad 'arafa ahlu syarqi wal gharb annahu qad 'arafa." Orang timur dan orang barat telah mengetahui bahawasanya, "Annahu lam yusannif ahadun fi at-tauhid wal qadari wa ahwalil ilm wa usul ilm mithla tasnifi." Kata Ibn Khuzaimah, bukan dia bongkak, tak. Tapi Ibn Khuzaimah kata, orang timur dan barat mengetahui tidak ada orang boleh buat kitab seperti kitab aku dalam tauhid dan al-qadar wa usulul ilm. Subhanallah tuan, ni ulama hebat ni. Allahu akbar. Muhammad Ibn Ishaq Ibn Khuzaimah, memang kitab dia sangat menjatuhkan dan membongkarkan kejahilan Jahmiyah dan Mu'attilah. Hadahumullah. Taib. Taib, Allah Subhanahu wa Taala sebut lagi. Wa qala azza wa jal. Tengok, sekarang ni belihatan mata Allah yang orang Jahmiyah tolak dan Mu'tazilah pun tolak dan ada kelompok-kelompok lain yang ikut mereka tanpa ilmu. Allah kata, "Wasna'il fulka bi'ayunina." Allah Subhanahu wa Taala kata kepada Nabi Nuh, "Wasna'il fulka bi'ayunina." Buatlah kapal laut dengan mata kami. Wa qala tajri bi'ayunina. Allah Subhanahu wa Taala sebut ada mata-mata. Taib, Allah Subhanahu wa Taala sebut juga dalam surah At-Tur, "Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi'ayunina." Ada orang suka takwil. Kenapa? فَثَبَّتَ رَبُّنَا عَزَّ وَجَلْ لِنَفْسِهِ عَيْنَا. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut pasal mata Allah. Tapi manusia buat ada mata. فَقَالْ, Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut, تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعَ أَعْيُنَهُمْ. Manusia buat ada mata. Adakah mata kita sama dengan mata Allah? Tidak. Tidak. Sebab tu Allah kata, تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعَ. Adakah apabila Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut
Allah sebut pasal mata Allah. Adakah mata kita sama dengan mata Allah? Tidak, tuan. Faqad akhbarana rabbuna anna lahu aynan wa a'lamana anna li bani adama a'yuna. Manusia pun ada mata. Wa qala li iblis alaihi la'natu Allah Subhanahu wa ta'ala kata kepada iblis, "Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yaday?" Baik, Allah Subhanahu wa ta'ala sebut pasal tangan. Wahai iblis, mengapa engkau tidak sujud kepada benda yang aku telah cipta dengan tangan aku? Dan Allah Subhanahu wa ta'ala sebut, وقال بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. الله سبحانه وتعالى kata tangan Allah, بل يداه, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih kata kilta yadayhi yamin. Ada hadis sahih ni, subhanallah, ada hadis sahih ni. Tadi saya duk baca, ya Allah, sedap sangat. Ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal naam, mana hadis tadi? Tak jumpa pula, hilang hadis tadi. Naam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, bila kita cari tak ada. Nah, ni hadis dia. Innal muqsitina 'inda Allah 'ala manabir min nur 'an yamini ar-rahman wa kilta yadayhi yamin. Hadis ini hadis sahih, rawahu Ibnu Shaybah wa Muslim wa Nisa'i. Rasulullah kata wa kilta yadayhi yamin. Tuan, tangan Allah Subhanahu wa ta'ala bukan seperti tangan kita langsung. Sebab Allah Subhanahu wa ta'ala kedua-dua tangan Allah yamin. Inilah hadis sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adakah kamu wahai Jahmiyah, bila tuduh kita yang ikut Rasulullah, kamu tuduh kami musyabbihah? Adakah Rasulullah bertashbih? Sedangkan ini hadis sahih. Adakah kamu wahai Jahmiyah, wahai Mu'tazilah, kamu tergamak kata Ahlus Sunnah musyabbihah? Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, innal muqsitina 'inda Allah 'ala manabir min nur. Orang yang adil di sisi Allah atas mimbar daripada cahaya, an yamin ar-rahman azza wa jal, di sebelah tangan kanan Allah, wa kilta yadayhi yamin, kedua tangan-tangan Allah adalah kanan. Adakah bila sebut Allah ada tangan, ada bermaksud, adakah ini bermaksud kita tashbih? Hasha lillah, bukan tashbih, tapi kita ikut apa yang Allah Subhanahu wa ta'ala sebut dalam Quran dan apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut. Baik. Allah Subhanahu wa ta'ala sebut, "Bal yadahu mabsuutatan." Kedua tangan-tangan Allah dihulurkan. "Yunfiqu kayfa yasha." Baik, Allah sebut, "Wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah." Seluruh bumi di genggaman Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala sebut qabdatuhu. Allah Subhanahu wa ta'ala ada genggaman. Baik. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala kata, yani kata Ibn Khuzaimah, Allah Subhanahu wa ta'ala sabitkan ada tangan. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala pun sebut, kita pun ada tangan, Bani Adam pun ada tangan. Adakah, tengok Allah kata, "Dzalika bima qaddamat aydikum." "Dzalika bima qaddamat yada," surah Al-Hajj, "yadak." Dan Allah Subhanahu wa ta'ala sebut dalam surah Al-Furqan, "Yauma ya'addu adh-dhalimu 'ala yadayhi." Kat sini tak ada, saya baru ingat. Jadi adakah bila Allah Subhanahu wa ta'ala sebut mengenai tangan Allah dan Allah Subhanahu wa ta'ala sebut mengenai tangan manusia, adakah tangan manusia sama dengan tangan Allah? Tidak. Langsung tidak sama, kerana Allah Subhanahu wa ta'ala sebut, "Laisa kamithlihi syai' wa huwa as-sami'ul basir." Tidak ada benda merupai Allah. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala sabitkan segala sifat-sifat Allah. Jangan kita nafikan sifat Allah yang Allah Subhanahu wa ta'ala sebut. Dan paling best sekali, Allah Subhanahu wa ta'ala sebut, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa." Ar-Rahman, Allah istawa. Dan orang faham maksud istiwa. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala pun sebut, "Wastawa 'ala al-judi." Adakah istiwa, yakni istiwa bersemayam, adakah bila kapal Nabi Nuh istawa duduk atas bukit sama dengan istawa bagi Allah Subhanahu wa ta'ala? Tidak, langsung tidak sama. Istiwa Allah maklum layak dengan Allah, tapi istiwa kapal atas bukit langsung tak sama dengan istiwa Allah. Kalau kita nak ta'wil setiap ayat Quran,
maka nak ta'wil apa ni? Apa nak ta'wil? Kadang semua nak ta'wil ayat-ayat ni. Maka Quran akan jadi semua ta'wil. Maka Quran akan hilang maksud dia yang Allah Subhanahu Wa Taala turunkan dalam Al-Quran. Mudah-mudahan insya-Allah faham dalam bab ni. Dah cukup ni insya-Allah, cukup. Kita dah masuk muka surat 70 dan 71 di mana kekuatan Ibnu Khuzaimah rahimahullah yang memberi bukti-bukti yang jelas dalam Quran bahawasanya sifat Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah Subhanahu Wa Taala sabitkan dalam Al-Quran langsung tidak sama dengan sifat-sifat yang Allah Subhanahu Wa Taala sebut mengenai manusia. Taib. InsyaAllah sahabat, kita akan bertemu lagi dalam pertemuan lain. InsyaAllah kalau ada, insyaAllah kalau jelas, kalau insyaAllah mudah-mudahan jelas belaka. Dan itulah cara permulaan. InsyaAllah bila sahabat betul ada yang nak istiqamah dengan pengajian ini, saya akan belikan nuskah-nuskah kitab ini dan saya akan jual online dan kita akan buat pengajian lebih detail untuk mereka yang minat. Saya hanya buat cara keseluruhan. Saya kupas-kupas sikit supaya orang makin yakin dengan manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah, manhaj manhaj yang yang bersandarkan kepada Quran dan Sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.